Dah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأجساد وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Ya muallimal hikmah 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mudah-mudahan kita semua ya ceria-ceria selalu dalam hidup bahagia, dalam suasana yang ceria insya-Allah ya. Walaupun kita tak berniat sahaja aku PKP pun insya-Allah kita sekarang ni di hari yang pertama PKP. Ya, ada yang PKP, ada yang PKPP, ada yang PKPB, macam-macam lah. Ya, walhasil kita sama-samalah ya berusaha menjaga diri kita. Hakikatnya Allah lah yang menjaga diri kita semua. Barakallahu fikum Said Qasi Al-Bukhari, barakallahu fikum, sabahal khair. Ya, mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa terus berjalan ya, sama ada kita bersungguh ataupun kita tidak bersungguh. Ya, masa pasti akan berlalu ya, sama ada kita bersedia ataupun kita tidak bersedia. Walau apa jua keadaan situasi, kita mesti meneruskan kehidupan ini. Ya, kerana kita tidak tahu bilakah masa dan ketikanya kita akan dijemput dan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah hari ini hari yang kedua bicara pagi muhasabah diri. Kenapa saya memilih ataupun ya, dia punya tagline-nya sebagai bicara pagi muhasabah diri? Kerana antara perkara yang sepatutnya dilakukan oleh seorang mukmin, ya, saya menyebut seorang mukmin, ya,
Kerana seorang mukmin ini mempunyai jiwa yang hidup, jiwa yang peka. Ya, selalu dia memikir, selalu dia akan berusaha dalam kehidupannya supaya menjadi yang terbaik, yang baik dan terbaik. Bukan sekadar menjadi orang yang saleh, tetapi juga orang mukmin berfikir bagaimana dia menjadi orang yang muslih. Ya, bukan sekadar kita berusaha untuk memperbaiki diri kita semata-mata, tetapi kita juga berfikir bagaimana kita dapat membaiki orang lain. Ya, sekali lagi saya sebut, ya, boleh kita catatkan, kita orang mukmin bukan hanya sekadar menjadi orang yang saleh, yang baik, insya-Allah, tetapi kita dalam masa yang sama berusaha untuk menjadi orang yang muslih, yang dapat memperbaiki, sama-sama menasihati, sama-sama kita tunjuk ajar kepada orang lain yang kurang faham tentang agama dan sebagainya lah. Saya teringat kata-kata Syahid Al-Imam Hasan Al-Banna, ya rahimahullah. Apa kata dia? Islah nafsak wad'u ghairak. Jadi perkataan ini sama makna dia, maksud dengan apa yang saya sebut tadi, salih lagi pula muslih. Ya, bukan sekadar baik sahaja, tetapi dia tadi itu membaikkan orang lain. Ya, bukan sekadar kita jadi baik, tapi kita juga mampu untuk membuatkan orang jadi baik. Itu yang terbaik. Ya, kalau sekadar kita jadi baik, ya kita jadi baik, tapi tidak jadi terbaik. Akan tetapi bila kita jadi orang yang baik dan kita boleh membuatkan orang jadi baik, maka itu yang terbaik, the best, yang terbagus. Jadi kata Hasan Al-Banna rahimahullahu ta'ala, dia kata apa? Dalam erti kata maksud yang sama, islah nafsak wad'u ghairak. Ya, islah nafsak, perbaiki diri engkau. Ya, orang lain tak tahu macam mana kita. Ya, orang lain melihat luaran kita, orang lain melihat penampilan zahir kita. Ya, tapi kitalah yang lebih tahu tentang diri kita bagaimana. Ya, apanya, ya, keadaannya, kita yang lebih tahu tentang diri kita. Ya, islah nafsak, perbaiki diri engkau. Ya, wad'u ghairak, dan masa yang sama kalau kita ada kemampuan, kalau kita boleh, dalam masa sama kita usahakan supaya kita memperbaikkan, ya, kita mengajar orang supaya jadi baik. Kita memberi teguran dengan penuh kasih sayang, ya, kita memberikan, ya, nasihat dengan penuh cinta dan kasih sayang, bukan kerana kita baik, tidak, tetapi atas rasa kita sama-sama kasihan melihat kepada saudara-saudara kita yang sesengahnya dalam keadaan yang lalai, hanyut dan sebagainya, maka kita tolong peringatkan. Dan kenapa saya tercetus nak buat, ya, langsung live bicara pagi muhasabah diri ini, antara lain kerana apa? Kerana saya merasakan ini rasa sebagai satu tanggungjawab, bukan semata-mata dek kerana PKP. Doakan mudah-mudahan apa yang saya buat ini bukan hanya sekadar PKP, tapi akan berlanjutan sampai bila-bila, insya-Allah, dengan izin Allah. Ya. Dan mudah-mudahan saya masuk dalam golongan apa yang disebut oleh Allah dalam surah Yasin. Kita semua hafal surah Yasin. Ya, malam Jumaat kebiasaannya kita baca Yasin. Bila ada tahlil, kenuri arwah, baca Yasin. Bila ada nak solat hajat, baca Yasin. Ya, tentu kita ingat salah satu ayat daripada surah Yasin, antara apanya yang disebut, ya, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ittabi'u, hendaklah kamu semua menuruti, mengikuti. Ittabi'u man la yas'alukum ajra. Mereka ikut siapa? Kita ikut, kita berpandukan kepada mereka-mereka yang tidak meminta apa-apa pun pembalasan, yang tidak meminta apa pun ganjaran habuan, tidak ada. Melainkan mereka itu, ya, membimbing kita semata-mata kerana Allah. Ya. Wa hum muhtadun,
Walhal mereka itulah, kata Allah, mereka yang dapat hidayah, petunjuk daripada Allah. Mudah-mudahan perbicaraan saya ini dapat memberikan manfaat kepada seramai mungkin umat manusia. Kesian. Saya sering berdoa, di antara doa saya, munajat saya, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang beberapa kali doa ini. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kasihanilah. Ya Allah, kasihanilah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana umat hari ini dilanda dengan berbagai-bagai penyakit. Kerana umat yang ada pada hari ini, mereka berada dalam suasana yang boleh kita katakan ibarat seperti telur di hujung tanduk. Kesian kepada umat manusia pada hari ini. Bila tidak ada golongan orang yang betul-betul ikhlas dalam membimbing manusia kepada Allah, bila cahaya kebenaran itu akan masuk dalam jiwa dan hati umat manusia. Kesian kepada umat. Terkapai-kapai, terumbang-ambing dan sebagainya. Tidak ada hala tuju, tidak ada panduan, tak ada bimbingan. Kesian. Insya-Allah dalam pertemuan-pertemuan akan datang, saya akan kongsikan insya-Allah bagaimana cara untuk kita menyingkapi keadaan diri kita ini supaya jiwa kita lebih tenang, jiwa kita lebih redha, lebih sabar. Kerana Islam ini datang dengan pakej yang cukup lengkap. Islam ini cukup mendidik manusia, akli, jasmani, tubuh dan rohani. Tidak ada dalam atas dunia ni satu agama yang cukup indah, yang sangat komplit, sangat sempurna. Sebab itulah orang yang tidak beragama, tolong tulis kalau boleh tulis, orang yang tidak beragama, bila sebut agama dalam kurungan agama Islam, khususnya orang yang tidak beragama dan orang yang beragama tetapi dia tidak faham kenapa dia beragama. Kedua-dua orang ini hidup mereka dalam keadaan terombang-ambing. I repeat again, kita minta maaf, kita ni santai-santai saja. Bukan kita nak serius-serius sangat. Terima kasih kepada orang Melaka. Apa khabar orang Melaka? Orang daripada Melaka pun ada yang tuntun, daripada Seremban, Nilai, alhamdulillah. Saudara Arifin, masya-Allah, barakallahu fikum, alhamdulillah. Terima kasih. Tanda sokongan untuk sama-sama kita muhasabah diri, insya-Allah. Orang yang tidak beragama ataupun beragama tetapi dia sendiri tidak faham kenapa dia beragama, maka orang yang seperti ini hidupnya terombang-ambing, hidupnya bagaikan layang-layang putus talinya. Hidup ini bagaikan apa? Bagaikan bahtera yang berada di samudra, di tengah lautan, kehilangan kompas, kehilangan peta. Dia tak tahu ke mana arah nak tuju. Lautan yang sangat luas. Serba salah. Ke kiri pun salah, ke kanan pun salah, depan, belakang. Sebab tidak ada kompas, tidak ada peta. Begitulah kalau saya boleh ibaratkan, kalau saya boleh umpamakan mereka yang tidak beragama ataupun beragama tapi dia tak faham kenapa dia beragama. Hari ini kalau kita tanya kepada orang Islam yang dah Islam lama, Islam pun sekalipun, tanya dia kenapa dia beragama, dia boleh jawab tak? Kenapa aku ni beragama? Soalan yang kedua, apa itu rukun agama? Apa itu agama dan apa itu rukun agama? Cukup dua soalan itu.
Kenapa kita beragama? Dua soalan. Kenapa kita beragama dan apa itu rukun agama? Kalaulah dia tak boleh jawab dengan jawapan yang mantap, yang betul bermakna, selama ni bagaimana dia beragama? Saya lontarkan benda yang simple-simpelnya. Terima kasih doktor. Tolong tuliskan, masya-Allah, barakallahu fikum. Inilah Allah Ta'ala bagi kita nikmat. Di sebalik bala ada nikmat. Di sebalik bala ni kita tak boleh keluar rumah, tak boleh hadir ke masjid, tak boleh berkeluar. Tapi alhamdulillah, dengan alat komunikasi yang ada, kita masih mampu untuk berkomunikasi. Walaupun di alam maya, tidak di alam nyata. Subhanallah. Jadi manfaatkan alat media elektronik ini untuk agama, untuk perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Tanya dua soalan. Kenapa kita beragama dan apa itu rukun agama? Bila seseorang itu tak faham, gagal memahami kenapa dia beragama dan apa itu rukun agama, bermakna selama ini hakikatnya dia tidak beragama, tidak benar-benar beragama. Walaupun dalam kad pengenalan dia, nama dia sekian-sekian Islam, agama Islam, nama sekian, itu secara luaran zahir saja, tapi hakikatnya dia tidak beragama. Jadi ayat saya ini agak menjentik sedikit, tapi itulah hakikatnya. Bila kita tak faham kenapa kita beragama dan kita pula tak memahami, gagal memahami dan menghayati rukun agama, maka bagaimana kita nak beragama? Bila kita tak benar beragama, maka bila kita tidak betul-betul beragama, bermakna kita ni tidak beradin. Sedangkan ad-din itu hanyalah Islam. Inna din indallah al-Islam. Sesungguhnya din din di sisi Allah hanya Islam saja, tidak ada lain. Jadi sama-samalah kita muhasabah diri kita. Saya mengajak diri saya dan kita semua di pagi ini, suasana yang saya sekarang ni buat live daripada Kuala Lumpur, semalam daripada Melaka. Semalam buat live daripada Melaka, ni pagi ni daripada Kuala Lumpur. Alhamdulillah. Saya ber-PKP sepanjang 2 minggu ni di Kuala Lumpur, alhamdulillah. Ada hikmah di sebalik ini. Betul lah, di sebalik bala ada nikmat, banyak nikmat. Jangan kita pandang bala tu semata-mata bala, tapi ingat bersama bala tu Allah kirimkan nikmat bagi orang yang dapat, bagi orang yang ada mata hati. Di sebalik kesusahan itu ada kesenangan yang Allah Ta'ala kirim, yang kirimkan kepada kita, yang hanya dapat dirasai oleh orang yang ada mata hati. Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Banyaklah kalau kita nak bicara. Saya pun tidak mahu nak berlanjutkan perkataan saya cukup 20 minit saja. Sebenarnya saya nak sebutkan tentang muhasabah tu, saya dah siap dah beberapa dalil-dalil ayat Quran, kata-kata para sahabat dan sebagainya, untuk nak relatekan, nak kaitkan dengan kenapa saya memilih program kita pagi ini, iaitulah bicara pagi dan juga bicara pagi muhasabah diri. Jadi jangan lupa tuan-tuan, sekali lagi saya nak tegaskan, aku menulis bukan kerana nama, dan aku berbicara bukan kerana nak ada suara, tapi aku menulis dan berbicara semata-mata kerana agama dan semata-mata demi nak mendapatkan redha Allah yang Maha Esa. Saya tinggalkan dahulu muslimin dan muslimat. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.